Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita buka majlis kita dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala kita dapat bersua lagi pada pagi yang mulia ini. Mudah-mudahan pagi ini anda mulakan kehidupan dengan penuh kegembiraan, dapat bersama-sama menjunjung titah perintah Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah pada pagi ini kita akan masuk kepada satu bab yang baru daripada berbagai-bagai bab yang ada di dalam kitab Riyadhus Shalihin yang telah disusun oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Pada pagi ini kita belajar tentang bab tentang banyaknya jalan kebajikan. Jadi semalam kita dah bincang dah bahawa kita
memang perlu memperbanyakkan amal-amal kita. Sebab kita sudah berada di hujung jalan dan ya, tak kira muda maupun tua. Kerana kelahiran kita itu pun merupakan perjalanan untuk menuju kepada kematian. Jadi jangan tunggu dah tua baru kita nak beramal. Jadi apa amalan yang kita nak buat ini? Jadi dalam bab ini Imam Nawawi datangkan hadis-hadis tentang apakah yang dimaksudkan amal kebajikan yang kita nak buat itu untuk dijadikan bekalan kita menuju ke alam akhirat. Ya, mari kita baca bab ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, "Wa ma taf'alu min khairin fa innallaha bihi alim." Kebaikan apapun yang kamu sekalian kerjakan, maka sesungguhnya Allah pasti mengetahui. Buatlah apa saja kebaikan. Jangan bimbang. Allah mengetahuinya. Walaupun kebaikan itu sekecil mengalihkan ranting kayu di jalanan dan tidak ada orang yang melihat kita berbuat demikian, jangan bimbang. Dia adalah amalan yang akan memberatkan timbangan amal kita di akhirat. Sebab Allah itu alim, maha mengetahui, tidak ada sesuatu yang terlindung pada Allah Subhanahu wa taala. Buatlah. Dalam firman yang kedua Allah berfirman, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Ya, Al-Zalzalah ayat yang ke-7. Allah berfirman, barang siapa yang berbuat kebaikan walaupun hanya sebesar zarah, nescaya ia akan melihat balasannya di akhirat. Buatlah apa saja kebaikan. Walau sekecil zarah sekalipun kebaikan itu. Tetapi di sisi Allah, dia tidak sekecil itu. Di sisi Allah, Allah memandang ia besar. Sebab itu Allah akan memberi peluang kepada kita untuk melihat kembali bahawa amal kebaikan kita yang kita sangkakan kecil itu akan ditimbang di hadapan kita. Dan mungkin amal yang kecil inilah kalau dibuat secara ikhlas akan memberatkan timbangan amal kita. Walau sekecil zarah, Allah Ta'ala akan timbang. Tidak ada sedikit pun yang akan terlepas. Oleh itu, ayat ini memberikan satu semangat luar biasa kepada kita. Untuk kita membuat kebaikan dan kebajikan. Walaupun mungkin ia kecil sahaja. Tetapi Allah Ta'ala memandangnya besar. Karena kebaikan itu adalah kebaikan. Bukan kecil atau besar nilaian Allah. Tetapi nilaian Allah ialah kesanggupan kita melakukan kebaikan. Kesanggupan kita untuk berbuat baik. Itu nilaian Allah. Allah tidak pandang berat ataupun ringan kebaikan kita itu. Yang Allah pandang ialah niat suci di dalam hati kita. Berbuat sesuatu kebaikan untuk dijadikan bekalan ke negeri akhirat. Sebab timbul dalam hati kita rasa kerisauan yang amat sangat. Memandangkan umur yang sudah semakin senja. Tetapi bagaimana bekalan kita untuk berjumpa Allah. Jadi kerisauan ini memaksa kita, membawa kita untuk kita sama-sama memperbanyakkan amalan kita. Itu yang Allah lihat. Allah tidak lihat zahirnya. Allah lihat apa yang ada isi di dalamnya. Sebab itu ikhlaskan amalan kita dan pastikan ia kita jadikan sebagai satu bekalan untuk menuju ke negeri akhirat. Dan dalam firman yang lain Allah berfirman, "Man 'amila shalihan falinafsih." Barang siapa yang mengerjakan amal soleh, maka pahalanya
untuk dirinya sendiri. Jadi, kalau kita buat kebaikan, Allah kata, kebaikan itu akan kembali kepada kita. Kebaikan itu akan kembali kepada kita. Ya, tuan-tuan yang dihormati sekalian, tahu tak? Kebaikan sedekah yang kita lakukan. Ya, dalam satu hadis, mafhumnya Nabi menyebut, ya, kullu mri'in, setiap seseorang itu, fi dhilli sadaqatihi, duduk di bawah bayangan sedekahnya. Ya, hatta yubsala bainan nas, sehingga manusia itu dibahagi-bahagikan antara syurga dan neraka. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya, orang yang bersedekah ini, walaupun sedikit, di padang mahsyar nanti, ketika matahari berada dekat di atas kepala, sehingga ada orang peluhnya sampai ke perut, sampai ke buku lali, sampai ke hidung, dan sehingga ada orang yang peluhnya melepasi kepalanya. Ada bencana yang timbul di padang mahsyar nanti. Tahu tak apa terjadi kepada orang yang gemar bersedekah? Dia akan hidup, dia akan berdiri di bawah bayangan lembayung sedekahnya. Sedekahnya itu akan menjadi payung dia daripada kepanasan matahari di padang mahsyar. Dia akan dipayung. Sehinggalah habis kis-kis manusia ini dibicarakan, yang masuk neraka ke neraka, yang masuk ke surga. Maknanya sehingga habis perbicaraan, orang itu akan duduk di bawah lembayung sedekahnya di atas dunia ini. Sebab itu, ya, mengapa kita abaikan peluang ini? Bersedekahlah. Allah bukan pandang kepada sedikit atau banyak, tetapi Allah pandang isi daripada sedekah itu. Apa tujuannya? Bila kita bersedekah, walaupun 10 sen, kita niatkan lillahi ta'ala, persiapan untuk aku bertemu Allah. Walaupun 10 sen. Lillahi ta'ala, persiapan aku untuk menuju akhirat. Persiapan aku untuk berdiri di hadapan Allah. Allah melihat isinya, bukan banyak atau sedikit. Berikan keikhlasan. Karena pahala sedekah ini, orang itu akan berdiri di bawah lembayung sedekahnya di padang mahsyar. Ya, baik. Mari kita dengar hadis-hadis Nabi SAW berkaitan dengan amal kebaikan. An Abi Dzar Jundub bin Junadah radhiyallahu anhu, qal, daripada Abu Dzar Jundub bin Junadah radhiyallahu anhu, di mana dia telah berkata, qultu ya Rasulullah, aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayyul a'malil afdal, apakah amal yang paling afdal sekali ya Rasulullah? Qal, Rasulullah menjawab, al-imanu billah wal jihadu fi sabilih. Nabi menjawab, beriman kepada Allah dan berjihad di jalannya. Itu amalan yang paling baik. Pertama sekali, beriman kepada Allah. I'tiqadkan dengan i'tiqad yang putus. Memberikan kepercayaan yang seyakin-yakinnya bahwa Allah itu maha berkuasa. Allah itu maha perkasa. Allah itu maha pengasih. Allah itu maha penyayang. Di sana ada negeri akhirat. Di sana ada surga dan neraka. Beriman betul-betul keyakinan kita. Sehingga mengundang rasa takut dalam hati kita. Keimanan itu sehingga mengundang rasa takut. Keimanan itu sehingga mengundang rasa malu kita kepada Allah. Keimanan itu dengan wujudnya Allah itu mengundang rasa ingin berbakti kepada Allah. Itu makna beriman kepada Allah. Keimanan yang bukan sekadar di lidah,
Tetapi keimanan yang menyebabkan kita merasa takut pada Allah. Merasa malu kepada Allah. Ya, jangan kita Allah tu ada tapi tak malu pun dengan Allah. Itu bukan dikatakan benar-benar beriman. Beriman kepada Allah dalam arti kata merasai kewujudan Allah, keesaan Allah sehingga mengundang rasa takut dalam hati, mengundang rasa malu dalam hati kepada Allah, mengundang rasa bertawakal kepada Allah, mengundang rasa bergantung kepada Allah. Itu mana keimanan yang bersungguh-sungguh. Ini amal yang terbaik. Jadi yang pertama, resapkan dalam hati kita bahwa Allah itu Tuhan kita yang maha berkuasa. Bergantunglah kepada Dia. Banyakkan doa. Karena orang yang banyakkan doa pada Allah, artinya orang itu memang telah memusatkan pergantungan dirinya kepada Allah. Beristighfar kepada Allah banyak-banyak sehingga menitiskan air mata. Orang ini telah memusatkan rasa ketakutan diri dia kepada Allah. Inilah keimanan. Bukan sekadar kita kata beriman, tetapi hati kita tak terasa takut pun. Hati kita tak terasa pun nak bergantung kepada Allah. Hati kita tak terasa pun malu kepada Allah. Jadi yang ini perlu kita resapkan segera dalam hati kita. Beriman dengan sebenar-benar beriman kepada Allah. Yang kedua, wal jihad fi sabilih. Berjihad di jalan Allah. Berjihad di jalan Allah ini tidak semestinya dengan jihad pedang. Tidak semestinya dengan jihad perang. Di sana ada jihad yang membawa pengertian yang luas. Kita ada jihad ekonomi. Kita membantu ekonomi ummah. Di sana ada jihad pengajian. Kita membantu pengajian-pengajian. Menyertai pengajian-pengajian. Membantu pengajian-pengajian. Di sana ada jihad kebajikan. Seperti kita membina perigi-perigi. Menggali perigi-perigi untuk kampung-kampung yang tidak ada air dan sebagainya. Jihad ini luas. Bukan, jangan paham jihad itu mesti angkat pedang, mesti angkat senjata saja. Tidak. Baik. Qultu, aku bertanya lagi kepada Nabi, ayyur riqabi afdal? Saya bertanya lagi, memerdekakan budak yang macam manakah yang paling utama ya Rasulullah? Ayyur riqabi afdal? Jenis hamba yang macam manakah ya Rasulullah yang afdal untuk saya merdekakan? Qal anfasuha inda ahliha wa aktsaruha samanan. Memerdekakan hamba yang sangat disayangi oleh tuannya dan yang paling mahal harga. Jadi dia bertanya, ya Rasulullah, saya ni ada hamba. Hamba yang macam manakah kalau saya nak merdekakan, saya nak sedekahkan kemerdekaan kepada dia? Yang macam mana yang lebih afdal? Hamba yang macam mana? Nabi kata, hamba yang paling engkau sayangi itu dan hamba yang paling mahal harganya. Kalau engkau jual, mahal harganya, iaitu sedekahkan. Dan kau sayang sangat pada dia. Maknanya bersedekah ini, Nabi nak ajar kita. Kalau nak cari yang terbaik, sedekahlah sesuatu yang paling kita sayang. Bukan masalah pahalanya, bukan. Tetapi masalah kesannya di hati kita. Kesannya di hati kita. Kalau kita bersedekah ketika kita sedang banyak duit, ada tak pahalanya? Ada. Kesannya di hati? Ada. Tetapi kesannya di hati itu tidak menebal. Tetapi sedekah yang kita berikan ketika poket kita sedang kering. Ataupun ke arah untuk jadi kering. Ketika itu kita tetap bersedekah. Maka kesannya di hati kita itu sangat mendalam. Dia akan mengajar kita untuk yakin bahawa rezeki itu daripada Allah. Kita dah nak kering dah poket, tapi kita tetap bersedekah. Maka di situ kita mengajar hati kita
bahawa kita, rezeki kita ialah di tangan Allah. Duit yang ada di dalam poket kita itu bukan rezeki kita. Rezeki kita dijamin oleh Allah. Bukan duit yang ada dalam poket kita itu yang menjamin rezeki kita. Bukan. Jadi bila kita bersedekah ketika kita sedang kering, ketika kita sedang susah, maka itulah sedekah yang terbaik. Kita sedang sayang harta itu. Sebab dia memberi kesan yang besar kepada hati kita. Sebab itu Nabi SAW sebut dalam hadis ini, merdekakanlah hamba yang paling engkau sayang, yang paling mahal harta. Qultu fa'illam af'al, kalau aku tidak berbuat demikian ya Rasulullah, ya, bagaimana? Qal tu'inu sani'an aw tasna'u li akhriqa. Ya, kamu membantu orang yang bekerja atau kamu menyibukkan diri agar ya tu'inu sani'an aw tasna'u li ahriqa. Seandainya saya tidak mampu berbuat seperti itu, lalu bagaimana ya Rasulullah? Beliau menjawab, kamu membantu orang yang bekerja atau kamu menyibukkan diri agar tidak sia-sia hidup. Ya, ya Rasulullah, macam mana kalau saya tak boleh buat apa yang Nabi ajar? Kau bantulah orang yang hendak membuat kebaikan. Kamu nak buat kebaikan, mungkin kamu tak mampu. Bantulah orang yang nak membuat kebaikan. Sani'ul khairat. Apa ni, orang yang nak buat kebaikan itu, bantu dia. Ataupun, ya, Nabi kata, jaga diri engkau daripada melakukan kejahatan. Jangan buat benda yang sia-sia. Ya. Qultu ya Rasulullah ara'aita in da'uftu an ba'dil amal? Qal takufu syarraka anin nas fa innaha sadaqah. Ya. Ya Rasulullah, seandainya tidak mampu juga untuk melakukan sebagian daripada kerja-kerja itu, macam mana saya nak buat ya Rasulullah? Nak buat kebaikan saya tak mampu. Nak bantu orang yang nak buat baik pun saya tak mampu. Apa saya perlu buat ya Rasulullah? Dia berkata, takufu syarraka anin nas. Kalau segalanya itu kau tak mampu buat, maka janganlah engkau berbuat kejahatan kepada sesama manusia. Kalau engkau tidak mampu buat kebaikan kepada manusia, tak mampu. Jangan buat kejahatan kepada manusia. Fa innaha sadaqah. Maka itulah sedekah engkau kepada mereka. Ya. Fa innaha sadaqatun minka ala nafsika. Sesungguhnya yang demikian itu termasuk sedekah untuk dirimu. Jadi inilah dia. Dalam hidup kita, Nabi mengajar kepada kita, macam mana pun buatlah kebaikan. Buat kebaikan. Kalau tak mampu buat kebaikan, bantulah orang yang hendak membuat kebaikan. Kalau itu pun tak mampu, maka jauhkan dirimu daripada berbuat kejahatan, sesuatu yang boleh menyakitkan orang. Itulah sedekahmu, sedekah engkau untuk diri engkau sendiri. Jadi tuan-tuan yang dihormati sekalian, hadis ini pasti menyentuh perasaan kita. Ya. Di sini kita dapat melihat bagaimana para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in, mereka ini senantiasa bertanya kepada Nabi, bagaimana mereka dapat berbuat kebaikan. Sehingga sampai kepada peringkat yang tak mampu buat kebaikan, mereka masih lagi bertanya, dalam keadaan kami tak mampu buat kebaikan ni, apa juga perkara yang boleh diistilahkan sebagai kebaikan. Masih lagi ingin berbuat kebaikan walaupun berada dalam keadaan yang tidak mampu untuk berbuat kebaikan. Sebab itu Nabi menunjukkan kepada mereka, kalau tak mampu buat kebaikan pada orang lain, jangan buat kejahatan pada orang lain. Itulah sedekah. Mengapa mereka jadi begitu, generasi para sahabat ini? Sebab mereka merasakan bahawa mereka adalah hamba Allah.
Allah sudah beri nikmat yang banyak kepada mereka. Dan mereka perlu membalas semula nikmat itu kepada Allah, kepada hamba-hamba Allah. Dan mereka merasakan bahawa keperluan untuk bersedia mengharungi kehidupan di akhirat yang sangat lama, yang berkekalan abadi itu perlu dilakukan. Karena itu tuan-tuan kita dapat melihat ada di kalangan para sahabat ini yang mereka tidak menabung pun. Mereka tidak menabung pun. Mereka ikut cara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mereka bekerja, tetapi hasil daripada kerja itu mereka ambil mana yang perlu. Yang selebihnya lekas-lekas mereka sedekahkan ke jalan Allah. Katakan mereka bekerja, keperluan keluarga 500. Katakan. Sedangkan income dia 1000. Maka 500 itu diambil untuk keperluan diri dan keluarga. 500 yang baki itu lekas-lekas disedekahkan ke jalan Allah. Karena mereka merasakan bahawa rezeki yang lebih itu adalah merupakan peluang untuk mereka berbuat kebaikan. Juga mereka takut menabung itu kerana takut nanti ia akan dihisap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itulah kehidupan generasi para sahabat yang mereka pelajari daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, kita dengar satu hadis lagi. Ya. Setiap hari kehidupan kita diwarnai oleh hadis Nabi. Tapi ingat tuan-tuan, serikan kuliah kita dengan berbanyak selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambil masak, berselawatlah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sambil jogging, berselawatlah. Sebab kita nak dengan kita banyak berselawat pada waktu yang sama kita belajar hadis, nanti hati yang lembut kesan daripada selawat itu akan menyebabkan hadis yang kita pelajari ini masuk ke dalam hati dan sanubari kita. Lalu kita terasa untuk mengamalkannya. Hadis yang kedua, An Abi Dzar aidan radhiyallahu anhu. Hadis ini daripada Sayyidina Abu Dzar juga. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa kata Nabi? Yusbihu ala kulli sulami min ahadikum sadaqah. Fa kullu tasbihatin sadaqah. Wa kullu tahmidatin sadaqah. Wa kullu tahlilatin sadaqah. Wa kullu takbiratin sadaqah. Wa amru bil ma'rufi sadaqah. Wa nahyu 'anil munkari sadaqah. Wa yujzi'u min zalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha. Rawahu Muslim. Penting hadis ini. Dengar betul-betul. Apa sabda Nabi? Setiap pagi, tiap-tiap ruas dari anggota tubuh salah seorang di antara kamu sekalian harus dikeluarkan sedekah. Dalam tubuh badan kita ada banyak ruasnya. Tengok ini ruas-ruasnya. Sendi-sendi yang boleh menyebabkan membengkok. Ini ada banyak ruasnya. Ini dekat lengan kita ada banyak ruasnya. Dekat leher kita ada ruasnya. Yang menyebabkan dia boleh kita gerak-gerakkan. Jadi ruas-ruas sendi-sendi ini tuan-tuan merupakan nikmat besar dari Allah kepada kita. Jadi Nabi kata, setiap ruas yang ada pada tubuh badan kamu itu, mestilah ada sedekah yang kamu tunaikan untuk mensyukuri ruas-ruas yang Allah Ta'ala berikan pada tubuh badan kamu itu. Nabi minta kita sedekah sesuatu. Bagi mensyukuri, Allah Ta'ala letakkan sendi sehingga menyebabkan jari kita ni boleh bengkok-bengkok. Tengok, dengan tangan kita, dengan ini kita boleh makan, kita boleh pegang motor. Kepala kita boleh dibengkok-bengkokkan. Cuba tengok orang yang kena salah bantal, tak boleh bengkok kepala. Azab hidup. Itu baru salah bantal. Macam mana kalau Allah tarik ruas-ruas sendi tersebut, langsung tak boleh bengkok. Macam mana kita nak hidup. Sebab itu Nabi kata, ini nikmat yang besar. Maka pastikan
Setiap ruas yang ada pada diri kamu itu, pada tubuh badan kamu itu, ada sedekah untuknya. Sebagai tanda syukur kepada Allah. Setiap pagi, tiap-tiap ruas dari anggota tubuh salah seorang di antara kamu sekalian harus dikeluarkan sedekahnya. Setiap tasbih, yakni subhanallah, adalah sedekah. Setiap tahmid, yakni alhamdulillah, adalah sedekah. Setiap tahlil, yakni ucapan la ilaha illallah, adalah sedekah. Ya, menyuruh untuk berbuat baik adalah sedekah. Kita ajak orang buat baik, itu juga sedekah. Mencegah orang berbuat mungkar juga adalah sedekah. Ya, sedekah itu semua sedekah, dan semua itu boleh diganti dengan 2 rakaat solat duha. Jadi makna Nabi mengajar kita. Segala sendi-sendi kita tu yang banyak tu perlu digantikan, perlu dibayar sedekahnya. Jadi bagaimana nak bayar sedekah? Kita terfikir, Nabi bagi jalan. Kamu ajak orang buat baik, itu sedekah. Yang itu sedekah untuk menggantikan syukur kita pada adanya sendi-sendi. Cegah orang buat jahat, itu sedekah untuk menggantikan sendi-sendi kita bersyukur. Ya, kita bertasbih la ilaha illallah, kita bertasbih subhanallah, kita bertahlil la ilallah, semua itu adalah sedekah. Sedekah-sedekah yang itu amalan-amalan yang dianggap sedekah yang boleh dijadikan sebagai sedekah kepada sendi-sendi yang ada di badan kita. Tetapi Nabi bagi satu rahsia. Ada satu amalan yang kalau dibuat, dia boleh menggantikan semua sedekah-sedekah tersebut untuk kita bersyukur atas adanya nikmat sendi ini. Apa dia? 2 rakaat solat duha. 2 rakaat solat duha. Ini yang Nabi sebut kepada kita. Di sini menggambarkan kepada kita tentang kebesaran dan keagungan solat duha. Sebagai solat yang ditasyri'kan dalam Islam sebagai mensyukuri nikmat yang ada pada tubuh badan kita yang Allah telah berikan, yang kita kadang-kadang tak sedar dan belum lagi mensyukurinya. Jadi insya-Allah kita boleh jadikan sebagai satu amalan. Berwuduk terlebih dahulu sebelum mendengar kuliah hadis ini. Mendengar kuliah hadis dalam keadaan berwuduk, dan selepas kuliah hadis terus kita menunaikan solat duha 2 rakaat sebagai mensyukuri setiap sendi yang masih lagi bergerak di dalam tubuh badan kita. Semoga kita menjadi hamba yang bersyukur, dan bila kita bersyukur, ya Allah Ta'ala akan tambah. Ya, nikmat ini 2 saja Allah Ta'ala bagi. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Nikmat yang aku berikan kepada kamu kalau kamu syukuri. Nikmat sendi yang aku berikan kepada kamu tadi, kamu syukuri, gantikan ia dengan solat duha, bersedekah, bertahlil, bertahmid. Aku akan tambah lagi. La azidannakum, aku akan tambah lagi. Allah Ta'ala akan berikan kesihatan. Wa la in kafartum. Tetapi jika nikmat sendi yang aku berikan kepada kamu itu, kamu gantikan dengan dosa dan maksiat. Inna azabi lasyadid. Sesungguhnya azab aku sangat besar, sangat keras di akhirat, yang sedang menanti kamu di sana. Jadi mari tuan-tuan, sama-sama kita beramal. Mudah-mudahan dengan amalan ini akan mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basahkan lidah kita, basahkan bibir kita dengan zikrullah, dengan selawat ke atas Nabi, dan gerakkan sendi-sendi kita dengan solat duha yang Nabi perturunkan kepada kita. Jadi saya rasa cukup sekadar itu kuliah kita pada pagi ini, biar sedikit tetapi dapat sama-sama kita amalkan. Jangan lupa malam nanti pada pukul 10 malam bersama saya lagi. Sebelum tidur juga kita pastikan kita bersama hadis Nabi. Jadi tidur bersama hadis Nabi, bangun tidur pun bersama hadis Nabi. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi